Okay, saya akan mulakan 25 minitlah ya. Eh. Kita tak akan tunggu terlalu lama uh, sebab terima kasih saya ucapkan kepada ibu bapa yang datang tepat pada masanya. Uh, jadi saya pasti anak-anaknya juga nanti bila masuk kelas mesti tepat pada masanya juga. Okay, Ah uh, bagi yang baru masuk, uh, tadi saya ada tanya pada ibu bapa, uh, anak-anaknya tahun hadapan darjah berapa? Okey. Jadi saya dapat buat persediaan uh, boleh sesuaikanlah bahan dengan apa yang uh, sesuai untuk peringkat anak-anak puan-puan. Okey. Ada yang uh, antara puan-puan di sini yang anak-anaknya uh, sudah menyertai uh, kelas di pusat bahasa Nusa tahun ini? Ada siapa-siapa yang memang sudah menyertai kelas pusat bahasa Nusa tahun ini? Atau mungkin ada anak-anaknya saya sudah ajar tahun ini juga? Ah, Okey. Ada yang saya ajar tak tahun ini? Kalau yang tahun ini maknanya anaknya dah ajar lima lah. Sebab saya hanya ajar dah 5 dan dah 6 sahaja. Tak ada eh. Ah, Okey. Dengan Cikgu Gunazira. Oh, Okey. Okey. Uh, assalamualaikum. Sekali lagi saya ucapkan selamat uh, datang ke bengkel persediaan uh, PSLE Bahasa Melayu. Uh, jadi walaupun tajuknya ya uh, persediaan PSLE uh, tapi tajuk bengkelnya sebenarnya ialah bila bagaimana saya dapat mempersiapkan anak-anak untuk menghadapi PSLE Bahasa Melayu bila tiba masanya. Okey, jadi tentunya yang lebih uh, kira mendesak the more pressing one uh, ialah apa tu anak-anak yang tahun hadapan akan duduki PSLE lah. Uh, tapi tidak ada istilah terlalu awal untuk membuat persediaan uh, bahasa Melayu ini ya dan kerana saya rasa ramai yang uh, tahu juga betapa mencabarnya Kertas Bahasa Melayu sekarang uh, dan uh, nanti saya akan beri peluang kepada puan-puan lah, uh, untuk uh, berkongsi pandangan, berkongsi ataupun mengajukan soalan. Uh, okay, before that, is there anyone that does not understand Malay atau rasa uh, perlu um, bantuan untuk saya alih bahasa, you need me to translate into English? kalau ada boleh berit, uh, you can inform me now uh, sebab dalam kelas uh, dalam kelas uh, bahasa Melayu kita ada beberapa pelajar yang keluarganya memang uh, tidak berbahasa Melayu ya yeah, ada kami ada pelajar India pelajar Cina mungkin yang dari Malaysia pelajar Filipin. Jadi ada pelbagai uh, pelajar ya. Uh, jadi ataupun ada juga pelajar daripada keluarga Melayu tapi lebih selesa berbahasa Inggeris. Jadi kalau ada sesiapa yang ada masalah boleh beritahu saya. Uh, saya akan cuba uh, alih bahasa dan uh, inilah uh, cuba fahamkan ya <laughs> yeah, seberapa boleh. Okey, uh, mungkin sementara sebelum saya mulakan, uh, boleh puan-puan mungkin uh, typekan dulu soalan-soalan yang puan-puan ada untuk saya atau apa yang puan-puan rasa uh, ingin uh, ingin dengar daripada saya hari ini. Uh, jadi saya tanya dulu, selalunya orang tanya pada akhir, akhir bengkel kan, saya tanya dulu. Jadi kalau ada yang uh, saya boleh selitkan dalam penyampaian, saya terus sentuh dulu. Okey, jadi saya buka kepada... Um, Ibu bapa sekalian uh, mungkin boleh typekan di ruang sembang uh, Apakah uh, keprihatinan, okay, what are your concerns uh, Atau apa-apa soalan yang puan-puan rasa ingin tanya kepada saya dahulu uh, Mungkin boleh saya uh, berikan sedikit masa lah untuk typekan ya bagi yang baru masuk tadi saya baru tanya kepada pelajar-pelajar pula pelajar, pelajar lah, kepada ibu bapa yang lain ya uh, kalau ada apa-apa soalan mengenai persediaan bahasa Melayu uh, boleh typekan dululah lah uh, jadi saya dapat sesuaikan dalam penyampaian silakan uh, silakan puan uh, Roshima kalau segan nak, nak bertanya kepada semua, semua orang boleh typekan direct message kepada saya pun boleh ya Maaf ya, hari ini saya kadang-kadang saya rasa tersasul lah saya nak panggil pelajar dan gelarkan diri saya cikgu. Uh, sebab dah baru habis kelas ni. Uh, okay, so uh, saya buka, saya berikan peluang untuk para ibu-ibu untuk berikan soalan-soalan yang mungkin hendak ditanya kepada saya ya berkaitan dengan persediaan bahasa Melayu. Silakan. Uh, boleh typekan lah. Uh, boleh typekan jadi saya boleh kumpulkan. Sekarang baru ramai yang masuk. Selamat datang semua yang baru uh, mengikuti bengkel ini. Uh, okey. Saya baru buka bengkel ini dengan meminta uh, ibu bapa menaikkan soalan. Apa apa saja soalan ataupun keprihatinan whatever concerns you may have. Ya, yeah. uh, sama ada soalan atau concerns atau keprihatinan atau apa saja masalah yang ingin dikongsikan dengan saya mengenai persediaan bahasa Melayu. Kalau malu nak nak typekan pada everyone, boleh type direct message saya juga. Terima kasih Puan Shima, Puan Azlina. Yang lain, kalau ada apa-apa soalan. Tapi kadang-kadang anak-anak -kadang lah kita pun begitu. Kalau tanya ada soalan, selalunya tak ada soalan. Nanti bila saya tanya soalan, baru baru ada soalan. Okey jadi tak mengapa. Nanti mungkin uh, sekarang mungkin belum ada soalan tapi bila bila-bila uh, masa uh, sepanjang penyampaian saya kalau ada apa-apa soalan boleh typekan saja uh, atau tanyakan kepada saya. Ya? Yeah? Okey, saya rasa saya mulakan uh, sekarang a uh, Okey baik terima kasih atas semua soalan-soalannya. Teruskan ya eh. sambil saya bercakap ni boleh puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus typekan apa saja soalan yang ada yang ingin saya sentuh dalam bengkel inilah. Ya. Um pertama sekali ya saya ucapkan selamat datang kepada semua ibu bapa. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama-sama. Saya tahu semua sibuk ya. Uh, jadi ah uh, anggaplah ini sebagai satu sesi perkongsian. Uh, saya juga seorang ibu jadi saya kongsikan ya saya faham uh, ke kesusahan dan kepayahan yang puan-puan alami ya dalam membuat persiapan a uh, PSLE ya, untuk anak-anak kita. Okey. Baik, uh, saya perkenalkan diri dahulu. Mungkin ada yang uh, pertama kali mendengar nama saya atau berjumpa uh, atau melihat saya ya. Uh, nama saya Cikgu Hayati Abdullah. Uh, saya pengarang Pusat Bahasa Nusa dan ah uh, pengarang siri saya boleh mengarang. Mungkin ada yang dah dapatkan buku-buku ini di uh, popular. Uh, yang belum dapatkan jangan khuatir kerana uh, dalam kelas uh, kita, uh, dalam kelas di Edufront uh, memang uh, semua pelajar, uh, para pelajar akan diberikan sama ada buku atau bahan daripada buku ini. Okay. Dan uh, sebelum sebelum ini saya uh, mantan guru saya pernah mengajar di sekolah mendengar damai dan sekolah mendengar perempuan sida. Uh, okay, Okey jadi um, uh, tanpa membuang masa saya pasti ramai mungkin ada antara ibu bapa di sini juga ya uh, bukan calon-calon orang mungkin ada guru-guru juga. Uh, jadi kita jadikan ini satu sesi perkongsian lah. Okey. Okey, uh, baik. Uh, pertama sekali mungkin saya uh, tunjukkan di sini ya uh, format PSLE Bahasa Melayu. Uh, sejauh inilah ya. Jadi ini untuk tahun hadapan. Jadi kalau ada anak-anak yang dalam darjah satu atau darjah dua atau bah, jika ada perubahan format pada masa akan datang tu itu, kita tak dapat pastikan lagi lah. Tapi untuk ini untuk pelajar darjah lima darjah enam tahun hadapan memang ini formatnya. Okey. Um, apa yang ingin saya tekankan di sini, ya, mungkin puan-puan boleh lihat di sini, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, uh, komponen yang terbesar tentunya ialah kertas dua iaitu penggunaan bahasa dan kefahaman. Yang ini 45%. Seterusnya, kalau puan-puan lihat, komponen seterusnya yang besar ialah sebenarnya komponen lisan. Ah, okay. Jadi ramai yang yang risau tentang karangan ramai. Saya rasa lebih ramai yang risau tentang karangan sebenarnya. Uh, tetapi uh, saya nak saya akan sentuh tentang karangan tapi ingin saya uh, ingatkan kepada ibu bapa sebenarnya kita perlu berikan tumpuan pada komponen lisan ini juga uh, malah komponen lisan ini ialah satu komponen yang ibu bapa boleh bantu di rumah Jangan takut. Jangan takut cikgu. Saya pun tak boleh cakap bahasa Melayu cikgu. Macam mana saya nak tolong? Uh, don't worry. Don't worry. Jangan takut. Ah, uh, Okay. Uh, jadi saya akan terangkan bagaimana ibu bapa dapat bantu dengan apa saja kemampuan yang kita ada. Puan-puan kena ada keyakinan lah. Uh, jadi depan anak-anak kita mesti dapat lebih. Ah, uh, Jadi uh, ada. Kita ada kemampuan. Saya akan tunjukkan bagaimana. Okay. Jadi... Um, Sekali lagi, satu komponen yang sangat penting ialah lisan. Jadi, saya ingin katakan ini kerana ada pelajar yang sangat lemah dalam karangan atau dalam kertas dua. Jadi, bila nampak-nampak banyak kesalahan, tanda mira dan sebagainya. Tapi, saya selalu galakkan para pelajar dengan mengatakan, jangan takut. Awak masih boleh berjaya dengan cemerlang. Masih boleh dapat keputusan yang baik. Uh, jika awak dapat menguasai lisan dan lisan ni dia ada saya akan tunjukkan ada sedikit kelonggaran tak semestinya mesti jawab dalam ayat uh, ayat yang benar-benar gramatis uh, jadi maknanya asalkan ada percubaan untuk menjawab untuk uh, uh, menjawab soalan boleh dapat markah yang tinggi dan sebahagiannya ialah bacaan juga. Jadi ini sebenarnya adalah talian penyelamat. This is your helpline sebenarnya. Dan kalau kita berikan tumpuan, ia sangat-sangat membantu anak-anak. Dan peperiksaan lisan ialah peperiksaan pertama PSLE yang akan mereka duduki iaitu pada bulan pertengahan bulan Ogos so dia agak awal ya ramai yang ingat PSLE, oh okey dia end of september hampir oktober uh, tapi ramai yang lupa lisan uh, pertengahan bulan ogos uh, jadi ini uh, kita perlu berikan tumpuan dulu okey uh, dan seterusnya tentunya karangan satu komponen besar dan akhir sekali kefahaman mendengar okey jadi sekarang pertama sekali saya akan sentuh tentang persediaan lisan. Jadi saya lihat ada beberapa soalan tentang aa, bagaimana nak mempersiapkan anak-anak untuk oral, ya, untuk lisan dan sebagainya. Dan ada yang bimbang aa, kalau tercakap bahasa Inggeris bagaimana. Okay, nanti kita akan bincang. Okay, tentang persediaan lisan, pertama sekali bacaan lantang 20 markah. Jadi aa, sebab itu dalam kelas setiap kali kita buat apa saja latihan saya akan minta pelajar untuk baca lantang. Ah uh, okey dan baca lantang ni tentunya dalam bahasa baku lah. Okey. Jadi ini memang ah uh, puan-puan mungkin ah uh, sangka ya, macam macam adakah buang masa untuk berlatih bacaan tapi bila saya dengar uh, sebenarnya ramai anak-anak kita sebenarnya belum boleh baca dengan lancar. Uh, cuba cuba puan-puan Uji anak-anak dari segi bacaan, kerana bila mereka baca, kalau untuk lancar mereka perlu faham teks juga. Kadang-kadang bila mereka berhenti di tempat yang tidak sesuai, kerana mereka kurang faham maksud teks tersebut. Jadi dari segi sebutan, beberapa sebutan perkataan yang jarang mereka nampak, mereka mungkin tak dapat sebut. Terutama sebutan huruf yang ada i, macam peta. PETA. Ya, jadi beberapa uh, contoh ya, macam perkataan saya tapkan di sini lah. Peta. Okay, perkataan peta ni ada pelajar kalau dia tak pernah nampak perkataan ni dia tak tahu nak sebut peta ke peta. Ha, jadi dari situ sebenarnya penguasaan kosa kata itu juga penting untuk uh, dari segi bacaan. Sebab tu setiap kali dalam kelas saya akan minta pelajar baca. Ya, uh, jadi bukan sebab ah, cikgu buang masa lah cikgu nak baca sebab saya dah lihat ramai yang sebenarnya dari segi sebutan juga ada masalah. Jadi dari masa ke masa uh, ibu bapa perlu uh, uji juga anak-anak. Uh, okay, minta mereka baca lancar, uh, baca lengan lantang. Okay. Uh, seterusnya, uh, ini yang komponen yang ramai uh, takut eh? Okay, iaitu uh, per, uh, perbualan berdasarkan video. Okey. Kalau kita lihat markahnya 30 markah dan 15 markah untuk respons peribadi dan pengembangan idea. Maknanya how they respond personally dan uh, how they expand the ideas. Jadi di sini tumpuannya adalah pada pengembangan yang cukup. How they can expand. Uh, jadi saya selalu uh, terangkan kepada para pelajar. Uh, untuk apa saja idea, cuba kembangkan dalam untuk setiap soalan, cuba jawab sekurang-kurangnya lima ayat tanpa henti. At least five sentences. Uh, saya selalu terangkan, uh, bukanlah nya akan kira satu hingga lima, tapi ini sekurang-kurangnya. Uh, sebab kalau saya sasarkan lima ayat tu, maknanya dia akan jawab semua soalan contohnya, siapa yang dalam video itu, apa yang dia lakukan, mengapa dia lakukan, okay. apakah kesan perbuatannya. ya, jadi semua soalan dapat dijawab kalau dapat, kalau cuba untuk jawab lima ayat atau lebih. okay. Jadi selalunya saya kongsikan sedikit tip lah. Ya. saya, saya ajak pada anak-anaknya semua, tapi saya berikan tip ni kepada ibu bapa dulu. Jadi ibu bapa bila bercakap sama bahasa dengan guru kan, jadi mereka akan uh, dengar cakap ibu bapa di rumah. Saya selalu kongsikan uh, teknik 5P. Uh, apakah teknik 5P itu? Okay. Menyatakan perbuatan. Uh, apakah perbuatan yang kamu nampak lah kan? kalau yang, yang hendak dibincangkan itu? Kemudian perlu berikan penerangan ya terangkan siapa bila di mana dan sebagainya kemudian mesti ada pendapat pendapat means your opinion kenapa baik kenapa tidak baik kalau buat apa yang terjadi kalau tak buat apa yang terjadi jadi berikan pendapat kemudian mesti sebut tentang perasaan apa perasaan awak apa perasaan orang dalam video tadi ha, okey dan akhir sekali ialah pengajaran. Apakah pengajarannya? Setelah menonton video itu, saya juga hendak mencuba kegiatan ini. Contohnya pengajaran. Ya, dan tentunya ada satu lagi Bercakap tentang pengalaman your experience. Uh, jadi ni antara P yang saya selalu uh, ajar pada anak-anaklah. Uh, jadi uh, ibu bapa kalau hendak menguji anak-anak cuba cuba tanya. Uh, apa pendapat awak uh, tentang perkara ini? Uh, perasaan perasaan dah, dah cakap belum? Uh, jadi kita boleh prom eh? Kita boleh uh, berikan soalan rangsangan juga. Okey. Uh, jadi ini dari segi pengembangan dan a uh, respon peribadi bermaksud mereka perlu bercakap tentang pengalaman diri sendiri tentang uh, pendapat pandangan diri sendiri uh, jadi uh, perkara ini yang nanti saya uh, saya perlu minta bantuan ibu bapa untuk bantu anak-anak di rumah okey seterusnya a uh, tadi 15 markah kan jadi 15 markah lagi ialah penggunaan bahasa dan kelancaran. Ya, jadi apakah komponennya? Aa, kebolehan menggunakan pelbagai kosakata yang sesuai. When you use the right vocab. Contohnya, kalau kita dapat video tentang aa, di dalam lift. Dan kemudian aa, ada perlu pelajar perlu sebut tentang butang lift semasa lisan mungkin dia fikir how to say press the button in Malay. Button button dia terfikir apa button. Ha, nanti last last ada yang kata buton. Okey sebab dia melayukan saja sebutannya. Okey. So kosa kata yang sesuai. Kemudian railing eh handrail. What is handrail in Malay? Jadi ini adalah contoh mereka perlukan kosa kata yang sesuai. Kemudian mampu bertutur dengan lancar dan jelas. Jelas just means it's clear. It means it's malu-malu mumbling. Dan lancar ni maknanya non-stop. Okay, kalau puan-puan lihat, eh, uh, dia tak kata menjawab dalam bahasa yang gramatis. Ayat yang lengkap dengan imbuhan yang betul. Uh, okay? Jadi, saya selalu beritahu pelajar, jangan takut tentang bahasa. Sebab ada pelajar mereka fikir, is my sentence correct? Jadi kerana itu, mereka tak dapat jawab. Jadi fokus pada cakap saja. Jangan takut salah atau betul ayat. Uh, sebab ini untuk lisan dipermudahkan sedikit. Yang penting ada kosa kata yang betul dan awak cakap dengan jelas dan lancar. That means you speak non-stop. Okay. Uh, tentunya bahasanya juga tak boleh, uh, maksudnya uh, boleh difahamilah, can be understood. Itu saja kalau ter uh, kalau tak tahu perkataan dalam bahasa Melayu. Uh, memang nasihat kami jangan gunakan bahasa Inggeris. Uh, cuba guna perkataan lain. Okey? Uh, kalau terhenti di tengah jalan, okey, uh, jangan berhenti dan cuba fikirkan jawapan ubah ayat, just change your sentence atau gunakan istilah secara am. Um. Uh, sebab bila awak um, terlalu lama, uh, itu yang menjejas kelancaran. Okey, jadi beritahu anak-anak jangan takut, cakap saja. Uh, Okey, sebab cikgu nak tengok awak bertutur dengan lancar dan jelas. Uh, Okey, bayangkan saya selalu katakan bayangkan yang cikgu tu ya macam macam kawan awak. Awak kan selalu suka bercakap dalam kelas, awak suka cerita macam-macam dengan mak awak, dengan kakak awak. Uh, jadi anggap dia satu uh, sesi bercerita. Uh, jadi kita mesti Uh, jadikan mereka anak-anak ini kurang takut untuk menjawab soalan lisan. Dan uh, <coughs> untuk uh, ibu bapa yang berminat hendak uh, apa ni uh, mendaftar untuk DSA Bahasa Melayu ya. Tentunya salah satu komponen ialah uh, interview atau sesi temu temu duga. Dan sesi temu duga ini tentunya memerlukan kemahiran menjawab lisan dengan dengan lancar dan dan jelas. jadi kemahiran ini kalau ada yang tanya saya cikgu apa kemahiran khusus kelas untuk DSA. Sebenarnya kemahiran itu termasuk dalam persediaan bahasa Melayu secara amnya iaitu kemampuan untuk melanjutkan perbualan. You can conduct a conversation. Okey. Okey, saya tunjukkan jenis-jenis soalan sekarang. Uh, jadi soalan satu, uh, soalan lisannya ada tiga soalan. Selalunya lah diberikan tiga soalan. Soalan pertama berkaitan langsung dengan rangsangan video. What you see in the video. Uh, dan selalunya uh, mereka perlu menerangkan atau menceritakan kembali perkara yang baik, yang positif, yang negatif daripada video. Maknanya dia respons towards the video. Uh, okay. Selalunya soalan satu pelajar boleh jawab. Okay ramai pelajar yang tak dapat jawab soalan dua. Soalan dua selalunya jenis soalannya ceritakan pengalaman kamu melakukan sesuatu perkara yang berkaitan dengan tema. Jadi ramai pelajar yang tak dapat jawab tentang pengalaman peribadi mereka. They cannot recall. Mereka tak dapat ingat pada waktu itu pengalaman sendiri. Contohnya, kalau kita ada video tentang kegiatan riadah bersama keluarga, recreational activity with family. Bila mereka jawab tentang video, mereka boleh jawab. Tapi bila kata ceritakan pengalaman kamu beriadah bersama keluarga. Tiba-tiba mereka tak dapat ingat, apa ya saya buat bersama keluarga? Sebab mungkinlah Semasa dah janam tu, tak banyak peluang keluar rumah. Duduk belajar saja. Jadi tak tahu bila kali tak akhir saya pergi berkilang dengan keluarga. Eh? Jadi bahagian ini, saya perlukan bantuan ibu bapa untuk bila buat persediaan lisan, eh? kita ada pelbagai tema. Jadi salah satu tema penting ialah tema bersama keluarga. Jadi apakah Kegiatan yang selalu dilakukan dengan keluarga, uh, bagaimanakah mereka membantu keluarga? Semua ini jawapan yang hanya keluarga tuan-tuan puan-puan saja yang tahu. Uh, jadi uh, bila berbincang, okey bercerita tentang pengalaman tuan-tuan dan puan-puan bersama anak-anak, dan malas saya selalu kata uh, sekarang ni masih di sekolah kan, uh, buat uh, apa tu? Persediaan besi itu penting, tapi um, pengalaman bersama keluarga itu juga penting. Malah ada juga pelajar ya yang tak dapat jawab soalan mengenai pengangkutan awam public transport sebab mereka malangnya tak naik pengangkutan awam atau jarang naik pengangkutan awam jadi mereka tak ada pengalaman. Jadi pelbanyakkan, okay, pelbagaikan pengalaman dengan anak-anak, okay, sebab um, trend soalan ataupun trend pembelajaran bahasa sekarang ialah penggunaan bahasa dalam kehidupan kita seharian. Jadi di sini ibu bapa perlu bila buat apa ni ulang kaji lisan boleh berbincang tentang pengalaman-pengalaman yang pernah dilalui bersama. Jadi ini yang ramai pelajar tak dapat jawab on the spot sebab mereka perlu fikirkan pernah tak eh Pernah tak saya pergi uh, beriadah dengan keluarga eh? Pernah tak eh? Uh, jadi ramai yang tak ada sebenarnya tapi uh, terlupa. Jadi bahagian ini ibu bapa boleh bantu di rumah dari segi uh, mendapatkan idea tersebut. Okey? Dan soalan ketiga selalunya memberikan pendapat. Berikan pandangan kamu tentang perkara ini, ya? Yeah. Okey. Jadi apa kata tema-tema lisan yang ibu bapa perlu boleh buat persediaan awal. Jadi ini adalah antara contoh-contoh tema lisan banyak lagi. Tapi saya rasa ni tema luasnya tentang video boleh berdasarkan keadaan di sekolah. Oh, kalau ada soalan tentang Kampung Life, Insyaallah tidak mungkin tidak sebab PSLE ini mereka cuba memberikan sesuatu yang boleh dialami oleh semua pelajar kita. Kalau Kampung mungkin di Singapura juga ada pengalaman mungkin apa tu? Kampung live main permainan tradisional dan sebagainya belum keluar lagi. Tapi kalau untuk persediaan lisan di sekolah juga mungkin boleh keluar ya jadi perbanyakkanlah uh, banyakkan pengalaman ya uh, senangkan homeworknya spend time with our children itu saja itu dapat bantu membantu sangat membantu okey uh, cuma bila buat persediaan bantu mereka ingat balik pengalaman tersebut Okay, okay. bahan langkah seterusnya ramai ibu bapa tanya saya cikgu ada bahan tambahan tak Sejujurnya, memang kita kekurangan bahan. Apa yang saya ada, itulah yang saya gunakan dalam kelas. Jadi sekarang saya nak kongsi tip lah. Macam mana kita dapat manfaatkan apa sahaja bahan yang ada yang senang kita dapati. Macam video lisan, tak banyak sebenarnya. Ya, Syarikat-syarikat yang menghasilkan video lisan juga, mereka hasilkan untuk sekolah-sekolah untuk digunakan semasa peperiksaan. Sebab itu kita tak banyak bahan lisan. Jadi apa nak buat? Okey, saya kongsikan yang ini ah sekejap eh, saya kongsikan videonya dahulu. Sebentar ya. Mungkin ada ibu bapa yang pernah menonton video ini dan mungkin boleh beritahu saya di mana puan-puan uh, ternampak video ini. Letak. Boleh nampak tak videonya? Boleh eh? Okey saya kongsikan. Kipas lebih dekat di dinding supaya tidak tersandung pada wayarnya awak pun harus berhati-hati juga. Kita boleh jadikan rumah kita selamat dan elakkan daripada terjatuh. Ikuti tiga panduan ini. Gunakan alas kaki tahan gelincir. Pasang palang pemegang di bilik mandi. Pastikan lantai bebas daripada barang-barang berselirak. Anda boleh mengelakkan diri daripada terjatuh. Lengkapkan senarai semakan keselamatan rumah di healthyaging.sg. Ah, hmm, Okey, jadi, uh, video ini ialah video daripada Health Promotion Board. Uh, di mana kita boleh dapat kadang-kadang bila kita tonton uh, televisyen, kadang-kadang ada iklan begini. Atau boleh pergi ke lelaman mereka, atau pergi ke saluran YouTube mereka, atau ke saluran Facebook mereka. Uh, ada banyak video-video. Uh, dan selalunya dia ada tiga bahasa, ada bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu dan ada bahasa-bahasa lain, ada bahasa Mandarin dan bahasa Tamil juga ada. Jadi tuan-tuan boleh, uh, ibu apa boleh pilih yang bahasa Melayu. Uh, nampak di situ dia voice over lah. Tapi apa yang uh, menarik di sini? Ha, ha, ha. Ada subtitle. Jadi dan ada puan-puan boleh pause, boleh hentikan dan lihat kosakata yang penting. Okey, contohnya. Tidak tersandung pada wayar. Perkataan tersandung. Kemudian, contohnya yang ini. Uh, sebentar ya. Gunakan, uh, ini panduan. Alas kaki tahan gelincir. Non-slip mat. Mana kita nak dapat uh, kosa kata ini? Jadi, ini adalah kosa kata-kosa kata penting. Yang, dan bahannya boleh senang didapati. Ini bukan format uh, peperiksaan. Okay. video ni bukan format peperiksaan sebab dalam format peperiksaan dia tak akanlah letakkan perkataan-perkataan ini ya dan uh, dan tidak ada dialog uh, hanya ada dua ayat yang di uh, disampaikan oleh uh, apa ni uh, pencerita okey uh, jadi walaupun ini bukan uh, video format lisan tapi bahannya sangat bermanfaat Ha, jadi kita boleh kita masih boleh uh, berbincang mengenai soalan-soalan yang berkaitan dengan tema, contohnya ini tema keselamatan di rumah. Jadi bahan ini bahan yang sangat bermanfaat dengan kosakata yang yang sangat penting. Uh, jadi kita lihat uh, palang pemegang. Ini juga ramai pelajar yang tak tahu What is Henry Lin Malay? Kita boleh dapat bahan ini dengan mudah dengan menonton video-video seperti ini. Okey, jadi ini baru satu tema. Kita ada banyak tema lain. Contohnya tema tentang denggi, tentang penjagaan alam sekitar. Aa, jadi antara aa, lelaman yang menarik, eh, malah kalau ada aa, antara ibu bapa di sini yang ada anak-anak sekolah menengah, aa, bahan ini juga penting untuk mereka. Aa, boleh kongsikan. Jadi boleh pergi ke lelaman NEA, ya, aa, Environment Agency. Uh, Pub, uh, HPB, semua lah lelaman uh, yang mempunyai, okay, uh, kementerian yang mempunyai iklan-iklan untuk masyarakat. Jadi ini adalah satu um, uh, sumber yang sangat-sangat penting. Uh, jadi di sini kita ada video, kita ada uh, bantuan kosakata juga. Uh, jadi ini inilah salah satu cara ibu bapa dapat uh, membantu ya uh, anak-anak. Okey dan seterusnya. Okey jadi saya rasa kena cepatkan sikitlah. lah uh, bagaimana uh, apa yang boleh kita bantu seterusnya. Okey uh, saya kongsikan sementara ya, sebab Okey. Jadi apa yang boleh kita lakukan untuk tingkatkan kosa kata? Jadi saya ada terima soalan tentang bagaimana nak tingkatkan kosa kata anak-anak. Sebab kalau nak kata suruh baca, ah, baca, ambil ni buku, ambil majalah, ambil majalah ni baca. Mereka pun tak tahu macam mana nak tingkatkan kosa kata. Jadi selain daripada membaca, ini satu latihan yang kita boleh buat di rumah. Peta minda bertema. Okey, contohnya kita nak um, buat tentang stay same bus Sebab kadang-kadang videonya tentang di tempat-tempat awam kan Jadi, uh, minta anak-anak buat peta minda Okey, yang ini ialah uh, kata kerja, verbs Ya, yeah? uh, Okey, yang ini kata kerja, okay, verbs Dan yang ini pula kata nama, the nouns uh, Jadi, minta mereka senaraikan seberapa banyak kata kerja dan kata nama yang berkaitan dengan tema ini. Dalam bahasa Melayu lah. Ha, jadi kenapa cikgu tulis bahasa Inggeris? Sebab bila mereka tak tahu perkaitan itu dalam bahasa Melayu, bila beritahu mereka tulis bahasa Inggeris. So this is a fast game. Ya, yeah, dia, dia satu latihan pantas. Ya, yeah, beri mereka dalam masa dua minit, buat seberapa banyak yang boleh. Ha, beritahu mereka buat dalam bahasa Melayu. Tapi tak tahu tulis dalam bahasa Inggeris. Dari situ kita akan dapat lihat apa kosa kata yang anak-anak kita tak tahu. Only then they will know what they don't know. Ah, jadi dari situ kita sedar, wow, banyak sebenarnya kosa kata yang mereka tak tahu. Jadi, kita selesaikan masalah yang kita nampak tu dahulu. Ah, jadi sebab apa ramai pelajar bila saya suruh baca cari makna, mereka akan fikir ah I may not need the words. Wah. Ah, mungkin saya tak perlukan perkataan itu. Jadi, yang ini memang benar-benar perkataan yang mereka perlukan untuk kosakata ini. Dan ini latihan ini bukan saja untuk lisan tapi juga untuk untuk karangan, untuk uh, untuk apa saja komponen bahasa. Okey, jadi peta minda bertema, so minta mereka tulis kata nama the nouns. Jadi contohnya apa? Uh, seeds. Uh, mungkin kalau tuan-tuan dan puan-puan saya beri masa satu minit ya, uh, cuba buat latihan ini dan, dan tengok berapa banyak perkataan Inggeris yang uh, perkataan Melayu atau perkataan Inggeris yang kita dapat hasilkan. Ya, yeah? uh, jadi kata kerja, contohnya queue, uh, wait, uh, okay, stand. Uh, jadi semua ini maknanya uh, minta mereka fikirkan dalam bahasa Melayu. Kalau tak boleh, tulis bahasa Inggeris. Dari situ, the, the fastest diagnostic test. Kira ujian diagnostik yang terpantas. Kita lihat apa perkataan yang mereka perlukan. Yeah? Jadi kita boleh, yang ini berdasarkan uh, tempat. Kita boleh buat berdasarkan situasi. Contohnya di rumah, uh, bersama keluarga. Uh, jadi alam sekitar. Jadi kita pelbagaikan. Ya? Okey. Jadi itu saja untuk bahagian lisan. Ya, jadi uh, kesimpulannya bantu anak-anak dari segi mencungkil pengalaman. Dan bantu anak-anak kenal pasti apakah kosa kata yang, um, yang mereka tak faham uh, okay? Dan kemudian kalau tak tahu lepas tu memang kena cari kamus lah uh, terpaksa Ataupun kalau tuan-tuan dan puan-puan sibuk dalam kelas Minta anak-anak bawa peta minda cikgu uh, Bantu saya, I cannot find all the meanings uh, Sebab kadang-kadang saya faham Nak proses nak cari makna di kamus juga makan masa yang lama So saya memang kamus bergerak dalam kelas uh, Jadi tak apa Tak apalah uh, okay, Cepat sikit Percepatkan proses dia Boleh-boleh tak apa Cikgu jadi kamus bergerak uh, Lagi pantas Jadi asalkan mereka tahu Mereka faham uh, Okay so don't worry Jangan takut uh, Kalau tuan-tuan pun tak, tak, tak tahu Jangan takut Ya, um, Tunjuk je cikgu Lepaskan pada cikgu uh, Sekurang-kurangnya kita tahu Apa yang kita tak tahu Okay Sekarang kita dah selesai bahagian lisan Uh, kita akan berpindah ke bahagian karangan pula. Okey, uh, bahagian karangan uh, dua soalan, satu soalan bertajuk dan satu soalan bergambar. Okey, uh, bagaimana nak bantu anak-anak di rumah? Uh, memang penulisan karangan uh, saya tak harapkan ibu bapa untuk simak. Tapi ada ibu bapa yang yang mampu simak ya. Syabas. jadi bagi kita semua eh saya sendiri kalau anak, -anak saya buat uh, suruh cikgu awaklah simak. Tapi apa yang kita boleh bantu ialah kita prom. Kita berikan tanya soalan-soalan yang dapat membantu mereka. Okey. Tip pertama ya, eh, uh, saya rasa kebanyakan pelajar akan menulis karangan bergambar. Uh, karangan bertajuk saya tetap ajar dalam kelas. Uh, sebab apa saya juga ada pelajar lanjutan dan pelajar lanjutan mereka juga akan perlu uh, Pelajar lanjutan maknanya peringkat darjah lima darjah enam lah uh, Buat masa ni kami hanya adakan kelas lanjutan untuk pelajar darjah lima dan darjah enam Ya uh, okey jadi saya tetap ajar format uh, format bertajuk Okey untuk gambar ramai pelajar yang sangka mereka perlu tulis setiap gambar satu perenggan. So mereka tulis ni perenggan satu, perenggan dua, tiga, empat, lima dan kemudian gambar keenam ni mungkin tiga ayat saja sebab diingatkan, oh, okeylah ada ending closing already. Uh, sebenarnya tidak. Okey. Dalam karangan kita perlu saya uh, kita selalu ajar anak-anak perlu ada sekurang-kurangnya enam perenggan pada peringkat darjah 6. Ha, pada peringkat darjah 3, darjah 4 boleh 3 perenggan, 4 perenggan, 5 perenggan. Okey, kita ada peningkatan. Pada peringkat darjah 6 untuk mendapat markah yang baik, kita harapkan mereka dapat menjawab a 6 a 6 perenggan. Okey, Ah uh, okey uh, ada ibu bapa tanya sebelum itu tentang bagaimana nak dapatkan kamus ya kamus digital bahasa Melayu. Okey uh, e kamus yang boleh digunakan dalam peperiksaan uh, hanya untuk karangan ni eh? uh, itu boleh didapatkan boleh tanya a um, kadang-kadang pihak sekolah kalau mereka ada buat tempahan beramai-ramai atau um, ada beberapa syarikat uh, macam kalau tak silap saya riang ria a uh, boleh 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 cubalah ya uh, tetapi selain daripada itu ya eh, kalau untuk tujuan harian for daily use sebenarnya ada satu kamus yang lebih lebih cepat yang lebih saya rasa lebih uh, mudah digunakan okey saya kongsikan jap mana dia uh, Ah ni dia ini ialah aplikasi uh, di telefon aplikasi percuma it's a free app kamus pro ini saya sangat-sangat galakkan uh, ibu bapa untuk muat ah uh, kamus pro ni is free dan dia menggunakan dia memang berdasarkan kamus dewan Okay, sebab kadang-kadang bila kita dapat online uh, kamus ya kadang-kadang tak uh, tak begitu serasi google translate janganlah gunakan Okey, kamus pro ni sangat-sangat penting. dia ada kamus dewan. Uh, maknanya Melayu ke Melayu, kamus bahasa Inggeris ke bahasa Melayu, kamus bahasa Melayu ke bahasa Inggeris, kamus daftar istilah terms ya tapi ni tentunya tak boleh bawa peperiksaan lah sebab tak boleh bawa handphone kan tapi ni untuk tujuan kalau ibu bapa nak bantu anak-anak di rumah gunakan yang ini Ha, nanti saya akan terangkan bagaimana kita boleh gunakan untuk bahasa. Sebab tadi ada yang tanya macam mana nak ajar imbuhan. Okay, nanti saya akan terangkan. Eh. Ha, tapi yang tadi mungkin berkaitan dengan lisan kan. Kalau tak tahu macam mana nak cari makna, ha, boleh gunakan Kamus Pro ini. Ha, okay. Tapi kalau yang Kamus, e-Kamus untuk peperiksaan, yang itu ha, perlu tanya pihak sekolah. Kalau mereka buat tempahan, bookshop, ha, di, ataupun boleh ha, cuba lungsuri lelaman riang-ria. ria kalau tak kalau tak silap saya lah eh uh, ah, okey jadi um, okey saya teruskan dengan yang karangan ya ah, tadi saya ada katakan ah, perlu tulis enam perenggan jadi apakah perenggan-perenggannya ah, jadi ibu bapa boleh lihatlah kalau macam anak-anaknya asyik tulis tiga perenggan saja kemudian mereka kata cikgu kata enough already awak ah, tahulah ya kalau dah peringkat dah enam tu sebaik-baiknya enam perenggan iaitu perenggan pengenalan opening Okay, introduction. Kemudian permulaan masalah, how the problem start. Kemudian perenggan masalah dan uh, akhir sekali perenggan klimaks, uh, perenggan penyelesaian dan perenggan penutup. Uh, okay, jadi ni ada satu, dua, tiga. Kemudian klimaks, penyelesaian dan penutup. Okey. Jadi dari situ ada enam perenggan. Okey. Berbalik semula kepada gambar. Sebenarnya kita boleh gabungkan gambar. Ya. Kalau kita lihat di mana masalah. Where is the problem? Masalah bermula pada gambar kelima sebenarnya. Bila beg budak ini diambil oleh monyet. Ah, Jadi masalah bermula di sini. Okey. Jadi gambar pertama dan gambar kedua ni Memanglah nampak dia kacau kawan dia Sebagainya tapi uh, Tak ada apa-apa yang berlaku kan Jadi maknanya kawannya hanya marah saja, Tapi dia ni Watak budak lelaki ni Dia tak ada apa-apa yang berlaku kepada dirinya No problem Macam tak ada masalah Jadi gambar pertama dan gambar kedua ni Boleh dianggap sebagai uh, Boleh digabungkan Sebagai perenggan pengenalan Gambar ketiga dan gambar keempat Kita boleh mula uh, Lihat ya Budak ini dia wataknya dia suka berebut-rebut Suka ambil barang orang, tarik barang orang Jadi sekali lagi dia buat perkara yang sama Dengan monyet ni ya? Jadi ini kita boleh katakan sebagai permulaan masalah Permulaannya ialah dia ni sikapnya begini Kemudian ini sebenarnya masalahnya Bila monyet tu tak ambil beg dia Jadi gambar PSLE selalunya gambar kelima Ialah permulaan masalah The start of the problem jadi pelajar sebenarnya perlu rancang selepas masalah ni terjadi apakah klimaks cerita apa yang berlaku selepas ni bayangkan eh kalau saya kata kalau kita pelajar tu tulis monyet itu ambil begnya kemudian monyet itu jatuhkan kembali dah tak ada cerita kan kira there's no problem monyet ambil monyet jatuhkan dan mereka pun pulang ah ha, itu dah tak ada cerita ah ha, jadi pelajar yang cemerlang Selepas gambar kelima ni dia masih perlu rancang perenggan klimaks. What happened? Bagaimana masalah ni bertambah bertambah serius. Kemudian dia mesti rancang penyelesaian. How is it solved? Perenggan klimaks, penyelesaian, penyelesaian is a solution. Must be a separate paragraph. Mesti berasingan. Dan mesti ada satu lagi perenggan penutup penutup ni ialah macam pengajaran, uh, moral of the story, okay, kesan peristiwa, sejak sejak peristiwa itu uh, bagaimana sikapnya contohnya. Uh, jadi sebenarnya sebab itu ramai pelajar kalau semasa guru menyemak, pembukaan mereka panjang sangat. Dia opening is too long. Sebab dia tulis tiga, tiga gambar ni dia buat masih tak masuk cerita lagi. Masih bahagian pengenalan. Dan kemudian akhirnya bila bahagian yang paling penting, mereka tulis pendek. Ramai pelajar gambar lima ni, perenggan masalah klimaks penyelesaian mereka tulis dalam satu perenggan pendek. Sebab dah, dah tak ada masa. Sebab pada time mereka dah tulis semua panjang-panjang, bahagian ini dah masa hampir tamat. Jadi pelajar mesti tahu untuk karangan masa yang diberikan ialah 50 minit. Ha, sebenarnya memang macam zalim lah eh. Kalau saya suruh puan-puan buat karangan 50 minit pun pingsan. Okay. Sebab kita nak tulis karangan yang terbaik. Tapi dalam 50 minit, bayangkan 5 minit pertama mereka rancang. 5 minit terakhir mereka semak. Tinggal 40 minit. 40 minit mesti tulis 6 perenggan. Jadi dalam satu perenggan tu boleh ambil masa dalam enam hingga tujuh minit sahaja sangat mencabar ya sangat-sangat mencabar. Jadi um, kita fahamlah bila anak-anak ni uh, geram ya. Ha, jadi sebab itu kita mesti uh, bijak membahagikan cerita. Jadi jangan melirik-lirik bahagian pengenalan. Mesti cepat-cepat masuk bahagian masalah sebab bahagian ini yang akan datangkan markah. Masalah, klimaks, penyelesaian. Ini tiga komponen tapi ramai pelajar yang tulis perenggan akhir satu perenggan saja. Okey, jadi uh, ibu bapa bila dapat lihat uh, karangan anak-anak boleh pantau ya uh, dan bagaimana nak bantu? Bantu dengan tanya soalan. Uh, mungkin boleh tanya uh, jadi lepas ni apa yang terjadi? Uh, siapa yang tolong? Macam mana dia dapat balik beg dia? Uh, Okey. Jadi kadang-kadang anak-anak -kadang, uh, ni dia nak habiskan cerita cepat-cepat, dia tulis sesuatu yang tak realistik. Okey, jadi uh, kita boleh tanya uh, macam gitu ke selalu yang terjadi. Uh, macam contohnya ada pelajar yang kata dia terjatuh, mungkin dia terjatuh terus ambulans datang. Padahal jatuh saja, luka di lutut. Mereka telefon ambulans, polis semua datang, pingsan, kepala berdarah semua. Uh, banyak, banyak cerita tak logik. Okay? Sebab senang, senang nak habiskan Jadi pun-pun ibu bapa tolong si, boleh bantu si mak dan kata, iya ke? Tadi awak jatuh tak ada pun mak, mak telefon ambulans Okey ramai, banyak kes dan beritahu mereka Hanya waktu kecemasan kita telefon ambulans dan sebagainya Gila, Ada pelajar, ada ibu bapa tanya Apakah bahan bacaan yang dapat membantu eh? untuk apa sajalah okey saya tunjuk saya terangkan persediaan karangan pertama contoh puan, puan perlu faham ciri-ciri penulisan yang hebat sekurang-kurangnya kita tahu sebenarnya ada banyak dalam siapa yang dah ada buku saya boleh lihatlah ada banyak dalam kelas tiap bulan kita akan ajar satu ciri jadi sekurang-kurangnya tahu supaya bila kita baca kita boleh extract kita boleh cari oh Uh, frasa ini baik untuk latar. Oh, frasa ini baik untuk frasa. Jadi kita boleh identify, kita boleh kenal pasti. Yang kedua saya nak terangkan macam mana nak manfaatkan bahan bacaan dan bahan bacaan apa yang boleh yang baik untuk anak-anak. Okey. Uh, sebelum mungkin saya jawab dulu, apakah bahan bacaan yang baik? Okey, bahan bacaan yang baik pertama sekali uh, saya tunjukkan akhbar. Okey, akhbar berita harian. Mungkin ada yang tanya, tapi cikgu berita harian tu berita, it's not a story. Okey, macam mana nak manfaatkannya? Majalah Majalah-majalah uh, macam mana? Ada yang tanya gila-gila boleh tak cikgu? Okay. Sejujurnya masa saya kecil saya selalu baca gila-gila. <laughs> okay. Dan malah saya rasa itu antara pencetus minat saya suka baca. Apa saja bahan dalam bahasa Melayu. Tapi tentunya bahasanya tu tak boleh digunakan. Uh, jadi kalau puan-puan uh, kenapa saya letak komik? Kalau siapa yang uh, sekarang Malaysia dah boleh masuk kan senang okay. Kalau yang boleh masuk Johor tu boleh cari bahan-bahan apa saja bahan bacaan daripada PTS. Uh, syarikat penerbitan PTS. Um, kalau dapat komiknya, komik-komiknya uh, juga ditulis dalam bahasa baku. Ah okey sebab uh, matlamat syarikat penerbitan ni ini ini yang saya tahu dan saya pasti uh, okey yang lain mungkin ada saya tak pasti tapi PTS cari um, apa ni penerbit eh, the the publisher uh, antara komik ni mungkin ada yang pernah dengar komik M dan sebagainya uh, di walaupun dia komik tapi dia menggunakan bahasa baku jadi komik ni uh, pun boleh jadi bahan bacaan yang baik untuk memperkenal memberikan idea dan juga untuk memperkenalkan beberapa kosakata jadi kalau yang majalah lain tu maknanya sebagai pencetus minat sajalah as uh, untuk buat mereka rasa minat dalam bahasa tersebut tapi tak boleh digunakan dalam karangan okey novel antologi cerpen teks kefahaman teks kefahaman juga sebenarnya satu bahan yang sangat penting Okey, buku teks, buku teks juga satu bahan yang sangat penting. Okey, saya tunjukkan Tak lama lagi akan dapat kertas peperiksaan PSLE kan. Ah nanti ah kertas apa tu bukan kertas, apa tu keputusan PSLE. Pada waktu itu akan ada banyak berita tentang um, seperti ini. Ya, tentang a uh, kerja keras ya tentang keluarga yang uh, berusaha walaupun ada masalah ini semua adalah bahan berita yang menarik a uh, okey sebagai bahan motivasi dan juga boleh dijadikan sebagai bahan cerita seterusnya saya nak tunjukkan ya uh, bila baca uh, berita harian online uh, saya nak kongsikan uh, ini akan sangat membantu ibu bapa bila ini yang online version ni eh, kalau kita highlight, kita highlight dia terus keluar maknanya dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Senang. Tak payah cari kamus lagi. jadi ini dapat membantu. Bagaimana lagi apa lagi bahan berita yang boleh membantu? Contohnya berita tentang kebakaran, kemalangan, kan? kecurian semua ini boleh dijadikan bahan cerita. Jadi boleh cari uh, makna perkataan ya yang uh, yang dapat membantu. Uh, Okey, Jadi ini semua adalah contoh-contoh uh, bagaimana kita boleh manfaatkan uh, bahan bacaan uh, untuk uh, untuk karangan. Okey, Jadi tentang ciri-ciri penulisan yang hebat. Okey, Ini antara enam ciri ini enam topik besar ya. Tapi di bawah setiap topik ada banyak pecahan. Saya berikan contoh. Sebab selalunya kita cuma fikir karangan yang baik frasa berbunga. Tapi ada banyak komponen lain selain daripada frasa berbunga. jadi ada banyak. Jadi contohnya dari segi idea yang menarik. Kita perlu belajar macam mana nak cungkil idea. cungkil idea maknanya apa? Merancang. Siapa watak ya apa masalah macam mana penyelesaian jadi semua ni kita mereka perlu lalui proses ini ambil masa untuk rancang okey kemudian contohnya uh, mengembangkan latar latar is the setting of the story mengembangkan watak creating the character membayangkan perasaan okey membayangkan perasaan that means to show the feelings jadi uh, banyak ciri-ciri penulisan hebat yang perlu dipelajari. Bila kita dah tahu, baru kita cari bahan bacaan dan kita kena pasti apakah komponennya dan mungkin boleh buat jurnal ataupun buku nota boleh dan buku nota boleh catatkan. Okey. Seterusnya, itu bahagian karangan. Sekarang juga, saya nak terangkan tentang bahagian kertas dua pula. Bahagian kertas dua, persediaan kefahaman kita ada tiga jenis kefahaman satu kefahaman objektif ya ada uh, kefahaman yang rencana kemudian soalan okey yang itu saya rasa agak uh, uh, agak mudahlah ya maknanya lebih mudah kefahaman dua uh, ramai pelajar yang hadapi masalah uh, memahami iklan dan untuk menjawab soalan uh, begini uh, soalan 33 ni okey Soalan 33 ni dia ada dua jenis format. Boleh keluar dalam bentuk begini atau boleh keluar dalam bentuk message. Soalan message ni antara soalan yang mencabar. Kerana pertama pelajar perlu tahu menggunakan kata ganti yang sesuai. Apa, mak apa maksud saya? Contohnya yang ini penulis menulis kepada adik. Jadi tengok, dia bahasakan dirinya kakak. Dan dia bahasakan adiknya Fatin. Sebab ada pelajar dia akan tulis, saya awak. Tapi ini tak sesuai untuk hubungan kakak dan adik. Atau kalau ada message untuk ibu bapa. Jadi tak boleh guna saya awak. Jadi ini antara kemahiran yang anak-anak kita perlu tahu iaitu kemahiran menggunakan kata panggilan yang sesuai. Macam contohnya kalau berbual dengan ibu bapa, kita mesti, mesti gunakan ibu, ayah dan kita guna panggilan nama. Uh, contohnya. Jadi ini antara bahagian kefahaman yang perlu diberikan perhatian. Okey. Dan tadi saya ada kata memanfaatkan teks uh, apa ni? teks kefahaman. Okay. Uh, ramai yang uh, hadapi masalah nak baca cerpen cerpen panjang cikgu novel pun panjang jadi, apa nak buat baca balik semua teks kefahaman anak-anak ya dan dari situ kita boleh dapat banyak sebenarnya uh, gaya penulisan yang menarik contohnya kalau dalam soalan ya uh, soalannya apakah yang menyebabkan afiq uh, tahu ada yang mengganggu fikiran uh, jadi dalam karangan kita nak belajar gambarkan seseorang yang fikirannya terganggu. Jadi di sini kita lihat ya, Faiz hilang tumpuan. He lost his focus. Dan yang ini Faiz kelihatan tidak ceria. Jadi dari sini kita belajar, oh kalau saya nak gambarkan watak itu dia fikirannya terganggu, saya boleh gambarkan begini. jadi tadi kita telah belajar kan kemahiran menggambarkan perasaan. Jadi bila kita baca teks kefahaman, selain daripada menjawab soalan, kita boleh ajak anak-anak untuk cari ah, ha, macam mana dia gambarkan perasaan sedih. Bagaimana dia menggambarkan perasaan marah. Ah, ha, jadi boleh cari dalam teks kefahaman juga. Okey. Ha, jadi ini adalah antara cara-caranya. Persediaan bahasa pula. Ha, saya tahu ramai yang hadapi masalah mengajar imbuhan um, nasihat saya kalau boleh dapatkan buku um, di Singapura memang susah nak dapatkan bahan yang menerangkan fungsi impuan yang ada hanya menggunakannya. Tapi dalam kelas guru-guru akan ajar fungsi bila nak gunakan pe, bila nak gunakan pean. Uh, okay, jadi salah satu cara ialah bila kita baca uh, ini apa yang ibu bapa boleh bantu Contohnya kita serlahkan, Okay. Hari ini kita cari semua perkataan yang ada kean. let's try and find kean. Okay. Jadi kean kita cari. Jadi macam mana nak tahu perbezaan? Kita gunakan kamus pro. Dari sini dia terangkan. Beza hidupan, kehidupan dengan penghidupan. Dari sini puan-puan boleh lihat, tuan-tuan boleh lihat. Uh, macam mana nak bezakan penggunaan imbuhan. Dan kalau tak faham juga, uh, kita boleh lihat yang bahasa Melayu, bahasa Inggeris, hidupan means living creatures. Ini satu cara. Lebih-lebih lagi kalau bila uh, buat pembetulan, minta anak-anak untuk cari makna setiap pilihan yang salah itu. Uh, Okey. Uh, maaf saya ambil masa sedikit lagi sahaja. Ya, jadi kalau tak dapat terangkan pada anak-anak jangan khawatir. Kalau pomo rasa saya pun tak faham nak terangkan. Okey, tak apa. Yang penting tulis maknanya dahulu atau sebab tu dalam kelas saya selalu minta mereka salin ayat contoh. Kadang-kadang lebih mudah faham ayat contoh. sebab itu bila kita lihat dalam ayat they will know how it's used. Kalau kita cuma cari makna dalam kamus, mereka tak dapat bayangkan how to use it. Jadi bila kita lihat Ayat dia tahu Oh kehidupan di bumi Bergantung pada Life on earth depends on something So dari situ kita faham Macam mana nak gunakan imbuhan Kalau tak dapat terangkan fungsinya Tak mengapa Itu biarkan guru-guru di sekolah Di kelas tuition bantu Puan-puan boleh bantu Dengan Sekurang-kurangnya Bantu anak-anak catatkan ya Dan lihat Penggunaan Kadang-kadang imbuhan ini Satu caranya bila kita faham fungsi. Satu lagi bila kita dah pernah nampak perkataan itu and how it's used. Jadi ini satu cara yang kita boleh bantu. Di sekolah saya bantu ajar fungsi, di rumah puan-puan boleh ajar. Okey, hari ini kita cari semua yang imbuhan pean. Jadi mereka lihat, oh pembelajaran. Wah, oh, saya selalu nampak pelajaran. Now ada pembelajaran. Jadi kita cari makna sama-sama dalam kamus. So, kita mesti lihat bagaimana imbuhan digunakan dalam ayat. itu cara untuk mereka faham penggunaan imbuhan itu. Okey. jadi um, ada soalan lain yang tentang uh, um, haya meli dan sebagainya. Eh. Okey. Uh, mungkin saya sentuh sedikit tentang haya meli. Um, kalau puan-puan lihat ya, um, memang buat masa ni kami hanya dapat gabungkan kelas, belum dapat buat berasingan. Tapi saya nak sentuh apa yang diperlukan untuk pelajar lanjutan ya, sebab salah satu soalannya ialah soalan mengedit teks, iaitu betulkan kesalahan. Untuk itu mereka perlu sangat-sangat mahir dalam um, dalam bahagian imbuhan, uh, imbuhan dan juga um, Tata bahasa yang lainnya Sebab itu kemahiran itu Didapati uh, Daripada uh, cara yang sama Yang saya terangkan tadi uh, Jadi bila kita dapat Kuasai tata bahasa uh, Itu yang akan bantu Menjawab soalan mengedit teks uh, Okey Jadi kalau um, Mungkin ya uh, Kalau ada sesiapa yang masih ada soalan uh, Mungkin saya Mungkin um, saya berikan peluang untuk boleh e saya secara pribadi. Saya akan bantu jawab eh hayati@edufron.com senang saja. Okey dan saya boleh bantu berikan peneranganlah. Ah ha, kalau ada siapa yang nak tanya lagi tentang SE dan sebagainya, ha, saya boleh bantu. Ah uh, okey. Uh, tidak ada kelas khas tapi saya kongsikanlah. Saya boleh kongsikan uh, um, serba sedikit yang saya tahu ya. Yeah? Jadi am um, apa lagi ya. Jadi saya rasa itu sahaja. Kalau um, ini seperti biasa um, kita akan mulakan kelas darjah 6 uh, pada bulan November. Uh, jadi kalau bagi kelas-kelas uh, lain ya peringkat darjah a uh, 5 dan ke bawah kita mulakan bulan Disember. Kerana memang bahasa ni, kalau kita lihat nak baca rencana, nak bincang perlukan masa. Dan kalau kita boleh buat dari awal, tentunya kurang tekanan kepada anak-anak. Okay. Tapi belum terlambat. It's never too late. Okay. Jadi kalau ada yang hendak dapat tahu tentang jadual kami, boleh terus scan boleh imbas dan boleh lihat jadual-jadualnya lah. Ya. Okey, jadi jangan khawatir kelas dalam talian ada yang tanya tentang kelas dalam talian. Ah, kelas dalam taliannya beginilah yang akan saya ajar ya. Aa, jadi anak-anak um, boleh type soalan di ruang sembang, saya boleh jawab. Dan kalau ada makna perkataan yang tak faham, saya typekan. Malah saya macam kamu seperti saya kata, dalam kelas ya, aa, saya memang akan typekan makna perkataan. Memang itu cabaran utama anak-anak kita iaitu mereka tak faham makna perkataan. Jadi, kita bantu. Kita permudahkan. We make it easier. Jadi, satu cara ada yang tanya saya, Cikgu, anak saya bila baca kefahaman, satu benda pun dia tak faham. So, how? Satu langkahnya. Saya nak akhiri tapi macam sekunsi lagi sikit. Okay. Pertama, baca soalan baca soalan sebab soalan-soalan ni ialah macam summary it's like a summary of the story jadi dari situ dia dah dapat gambaran oh cerita ni tentang apa jadi bila dia baca teks yang panjang ni dia dah tak rasa takut sangat ha ni untuk pelajar yang yang agak lemah contohnya bila dia baca menurut sangkaan faiz apakah yang terjadi kepada jaketnya jadi dia tahu oh cerita ni ada faiz something happened to the jacket jadi dia it's a summary dia satu uh, ringkasan Okey, kemudian kita tahu ada Afiq. Oh, Afiq ni mungkin kawan dia. Bagaimana Afiq tahu ada sesuatu yang mengganggu fikiran Faiz? Dan kita tahu oh dalam cerita ni fikiran Faiz terganggu. Kemudian mengapa Faiz menganggap jaket yang dijahit oleh Nikja istimewa? Kita dah tahu oh jaketnya dijahit oleh Nikja. Jadi bila dia baca soalan, sebenarnya dia dah tahu cerita ni tentang apa. Tapi janganlah jawab dulu sebab belum baca teks. Dah baca soalan, baru baca teks. Jadi dia akan lebih faham teks tersebut. Kemudian baca soalan lagi untuk pastikan dan garis bawah jawapan. Ya, yeah? underline. Garis bawah jawapan dan tulis nombor soalan. Okey, jadi kita permudahkan. Jadi dalam kelas saya bantu dengan cara saya berikan makna perkataan. Saya berikan tumpuan means focus. Dan pelajar mesti catatkanlah, mesti rajin catatkan dalam dalam nota mereka. Okey. Uh, Okey, jadi uh, itu sahaja buat hari ini. Uh, mungkin ya pada masa akan datang uh, saya akan kongsikan lebih banyak. Kalau ada siapa-siapa yang ada request permintaan, cikgu boleh buat bingkai tentang ini dan sebagainya boleh email saya. Insyaallah saya akan bantu. Uh, tahun hadapan saya hanya mengajar di Tampines, uh, Serengguno dan online. Uh, tapi saya ada tentunya ada guru-guru lain yang berpengalaman dan mengajar di cawangan lain. Okey dan satunya semua kelas uh, dirakamkan uh, uh, kelas saya kelas online saya dirakamkan dan dimasukkan dalam LMS. Jadi semua pelajar uh, boleh uh, semua pelajar yang mengambil uh, kelas bahasa Melayu Dajana boleh tonton rakaman itu dan uh, ibu bapa juga boleh belajar sama-sama ah uh, betul ya yeah. kalau nak dengar penerangan macam mana nak ajar imbuhan boleh dengar apa yang saya ajar dalam kelas uh, dengar sama-sama dengan anak-anak jadi tuan-tuan dan puan-puan juga boleh bantu ulang kaji dengan mereka okey okey itu saja untuk hari ini saya ucapkan semoga uh, berjaya anak anaknya semua berjaya tahun ini dan tahun hadapan okey ada rezeki kita jumpa lagi terima kasih semua kalau ada masih ada soalan boleh email saya ya, uh, email saya sekali lagi hayati@edufront.com. Okay, terima kasih, assalamualaikum.